Keselamatan terjamin, masyarakat terjaga. Tiga kawasan utama di Bandaraya Kuching, India Street, Jalan Courthouse dan Jalan Penghubung Mahkamah Lama akan dilengkapi 26 kamera lita tertutup CCTV. Kata Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, projek perintis ini merupakan usaha kerajaan melalui Lembaga Multimedia Sarawak memastikan keselamatan pengunjung terjaga. Jadi ini adalah satu bentuk usaha yang gigih yang sedang dijalankan oleh kerajaan Sarawak untuk memastikan bahawa selain daripada memberi perkhidmatan yang terbaik untuk rakyat secara keseluruhannya dalam era yang memohon Ketua Menteri untuk memastikan bahawa kemudahan IT dapat ditingkatkan di semua kawasan, ia dapat memberi kebaikan kepada masyarakat setempat, utamanya untuk menjaminkan keselamatan masyarakat yang tinggal di sini juga kepada harta benda awam dan juga memberi jaminan kepada peniaga-peniaga. Dalam pada itu, Pengurus Besar SMA Dr. Zaidi Razak memberitahu susulan daripada pandemik COVID-19, kerja-kerja pemasangan terpaksa ditangguh. Hopefully by early next year, we are targeting actually if no MCO, we are targeting by end of this year, there will be a fully operational. But because the MCO, the restriction, everything, the physical construction, a delay a bit, and hopefully by end of this year or latest by Q1 2021 will be in operation. Kawasan utama dilengkapi CCTV ternyata inisiatifnya diterima baik, yang mampu mengurangkan kegusaran pengunjung terutamanya bagi golongan wanita dan juga warga tua. Lapar kami satu-satu lagu kerana mun malam itu nak petang pukul 6 pukul 7 dah sunyi dah. Pasang CCTV siang pun bagus, malam pun bagus, lagi bagus malam. Orang senang berjalan, tidak takut. Duk, ada kurang petang lah. Ya, kadang-kadang kan selalu lah. Tapi paling bagus pasang CCTV. Takut, masih malam lah. Jalan duk mun yang sunyi. Orang tua pun nak jalan takut. Ada CCTV, ada money sikit. Manakala bagi Encik Osman Bohari pula, beliau memuji usaha yang dilakukan ini bagi mengelakkan sebarang kes ragu terutamanya pada hari perayaan. Mungkin bagus lagi dipasangkan CCTV kerana sekarang kita tahu-tahu ajaklah banyak ragu apa indah. Kita asal si tertentu lah macam kena itu. Banyak di industri itu ada selalu berlaku kalau hari keramian apa indah.